Kita adalah daripada pukul 10 malam sampai 5 pagi. So we working on night shift tonight. So ni owner butik ni lah, Yas Creation. Hai. Say hi. Buka larut malam. Okay, so now we are installing the wallpaper and those materials are already here. So dah ada time lah untuk buat semua. Kita tengok ni, besi kita dah ready, tapi ada sikit problem sebab kita nak kena modify sikit besi kita sebab dia tak ngam kat sini kan. So okay lah. Next. Dia macam tepung sikit ni. Gaul macam nasi kandar punya gaul ni. Okey. Terima kasih. Abang polis ke? Dekat. We're having a bit of a problem sebab measurement dia tak ngam. So kita kena buat kecil-kecil besi. Alamak, management. So kita tengah buat benda dalam diam-diam. Kita sampai. So dia buat diam-diam ni nak kantoi dia ni. Harap-harap dia tak sampai lah kan. So dia distract sikit dia keluar. Anyway, this is what we doing. So problem-problem macam ni biasa lah dalam kita punya bidang. But it's how we manage our problem. Okay, let's do it. So kita kat sini cover. Satu tu cukup lah, kan dah satu dah cukup lah. Satu cukup lah, satu ada yang tinggi kan? Satu rendah kan? Cukup. Ni dah lah. Itu tak apalah. Dah. Ni banyak lagi tak ni? Satu je lagi kan? One more ni. Done. Tak payah, yang tu tak payah. The other one? This one complete then. No need the lah, other no one need. no need, right? Yang ni dah ada kan? Okey. So no need lah. Dia nanti. So Kenneth, kita dah berjaya counting dengan management. Kau lambat tadi, aku counting bragging tau. Aku kena minta maaf tau. Okay. So tak apa. Ini semua soal budi bicara. Sebab kita semua manusia kan. Ya. So
macam mana pun kita kena jaga safety. Sebab apa yang kita lakukan adalah satu perkara yang salah, Risiko. undang-undang, kerana ianya sangat berisiko. Okey kak. So sekali dah kau team lah. Sekarang kita dah kau tim. Okay. Boleh gantung baju pendek kan? Buat dulu. Kan Yuri. Nanti kemudian mungkin buatkan box tinggikan sikit ke. Ni. Tinggikan bawahnya dengan papan. 3 hours lah sebab kita start pukul 12.30 tadi kan. So jom kita tengok apa hasil yang kita dah buat. So tadi kosong kan, korang tengok kan. Okay, sekarang kita tengok apa yang kita dah siapkan. Okay, we are about 90% done. Sikit je lagi ni. Semua benda ni dah siap lah. Situ okey. Okey. Manage buat dalam masa 3 jam. Kita kan kita ambil pukul 5 pagi. So there was, kalau korang tengok tadi, banyak obstacles yang kita lalui. Kadang-kadang memang macam ni, kita plan pun tapi tak boleh, benda yang kita tak boleh elakkan, tapi cara lain. So janji kerja siap, mantap. Tengok atas tu sikit. Finishing kerja. Tak, satu lagi betul lah kat tengah. Tengah boleh. Aduh, Tengah kan? Betul tak? Nak kerja balik. Nanti puas hati tak dengan kita punya servis? Puas hati.